Di dalam ruang hampagas beku angkasa lepas, manusia tidak mampu bertahan tanpa perlindungan. Tanpa sut angkasa, tubuh manusia akan segera tewas kepada keadaan yang terlalu ekstrim untuk kehidupan. Lebih menakutkan lagi, walaupun kita menjejakkan kaki ke planet-planet jiran dalam sistem suria, nasib kita tidak banyak berbeza. Setiap planet menawarkan cara kematian yang tersendiri. Cara yang pelik, kejam dan hampir mustahil dibayangkan oleh manusia. Dalam perjalanan ini, kita akan membayangkan diri sebagai seorang peneroka angkasa bagi melihat bagaimana detik-detik terakhir kehidupan manusia mungkin berlaku di setiap dunia dalam sistem suria. Kita akan mengembara dari dunia yang terbakar di utari, ke neraka atmosfera di Zuhrah, kemudian ke kesejukan sunyi Marikh. Selepas itu, kita akan terjun ke kedalaman gergasi gas seperti Mushtari dan Zuhal, sebelum berhadapan dengan langit ribut yang membeku di Uranus dan Neptune. Setiap persekitaran ini membawa mimpi ngeri yang berbeza, dan setiap perjalanan melalui dunia-dunia yang seolah-olah neraka ini, kita akan sedar satu perkara penting. Berbanding semua tempat itu, bumi adalah oasis yang sangat jarang ditemui di alam semesta. Sebuah dunia di mana kehidupan benar-benar boleh berkembang. Perjalanan bermula di planet paling hampir dengan matahari, iaitu Utarid. Di sini fajar muncul dalam dunia yang dipenuhi api dan kesunyian. Cahaya matahari menghentam permukaan tanpa sebarang tapisan atmosfera. Pada waktu siang, suhu permukaan boleh mencecah sekitar 430 darjah Celsius. Cukup panas untuk mencairkan logam seperti plumbum. Utarid hampir tidak mempunyai atmosfera, tiada udara untuk menyebarkan cahaya dan tiada perlindungan daripada radiasi matahari. Ini bermakna sinaran suria menghentam permukaan planet dengan kekuatan penuh. Jika seorang manusia menjejakkan kaki di bahagian Utarid yang menghadap matahari, tubuhnya akan segera terdedah kepada haba melampau dan radiasi ultra lembayung yang sangat kuat. Kulit yang terdedah akan mula melecur dan melepuh. Persekitaran tanpa udara juga bermaksud tiada oksigen untuk bernafas, tiada media untuk memindahkan haba. Bayang-bayang di permukaan akan kelihatan sangat tajam, manakala langit kekal hitam walaupun pada tengah hari kerana tiada udara untuk menyerapkan cahaya. Dalam keadaan hampir vacuum ini, kelembapan pada lidah dan mata juga mula menyejat. Ia satu keadaan yang menyerupai apa yang berlaku di ruang angkasa terbuka. Dalam beberapa saat sahaja, dua perkara akan berlaku serentak: kepanasan melampau dan sesak nafas. Sensasi pertama yang dirasai ialah gelombang haba yang menjalar ke seluruh badan. Walaupun dengan pendebat, sistem penyejukan akan gagal hampir serta-merta. Di sekeliling hanya kelihatan landscape kelabu seperti permukaan bulan yang dipenuhi batu dan kawah. Graviti Utarid hanya sekitar 38% daripada graviti bumi. Jadi tubuh mungkin terasa lebih ringan, tetapi haba di sini terasa seperti beban yang terlalu berat untuk ditanggung. Ia seolah-olah melangkah masuk ke dalam sebuah relau. Dalam beberapa saat, paru-paru akan tercungap-cungap kerana tiada udara untuk disedut. Penglihatan mula kabur apabila otak kehabisan oksigen, dan dalam kira-kira 10 saat tubuh akan rebah akibat kekurangan oksigen. Namun Utarid mempunyai kontras yang mengejutkan. Jika seseorang berada di bahagian gelap planet ini, nasibnya tidak lebih baik. Tanpa cahaya matahari, suhu boleh menjunam sehingga sekitar negatif 180 darjah Celsius. Dalam keadaan ini, manusia tidak akan terbakar tetapi membeku hingga mati. Selepas meninggalkan Utarid, kita menuju ke Zuhrah, sebuah dunia yang sering digambarkan sebagai tempat paling hampir dengan neraka sebenar dalam sistem suria. Atmosfera Zuhrah sangat padat, kira-kira 92 kali ganda tekanan atmosfera bumi. Tekanan ini hampir sama seperti berada hampir 1.6 km di bawah permukaan laut. Udara di Zuhrah merupakan campuran toksik karbon dioksida yang dipenuhi awan asid sulfurik. Suhu permukaannya sekitar 467 darjah Celsius. Anehnya, walaupun Zuhrah lebih jauh dari matahari berbanding Utarid, ia sebenarnya jauh lebih panas. Hanya dengan berada di Zuhrah sudah cukup untuk berdepan dengan haba yang mampu mencairkan plumbum dan zinc, serta tekanan yang boleh menghancurkan kapal selam. Apabila seseorang turun melalui awan tebal Zuhrah, cahaya matahari bertukar menjadi cahaya jingga yang menyeramkan. Di bawahnya terbentang landscape batu tandus yang diliputi kabus tebal. Udara di sini beracun dan hampir sepenuhnya terdiri daripada
karbon dioksida tanpa oksigen. Apabila manusia mendarat di permukaan Zuhrah, tubuh akan dihancurkan dan dipanggang hampir serta-merta. Tekanan atmosfera memampatkan badan dengan daya yang cukup kuat untuk merenyukkan kepingan keluli. Semua ruang gas dalam paru-paru dan sinus dihimpit dengan ganas. Pada masa yang sama, haba melampau membakar tubuh dari luar. Kelembapan menyejak dan organ mula gagal dalam beberapa saat. Udara yang menghakis juga mengandungi titisan asid sulfurik, namun kebanyakan hujan asid di Zuhrah menyejak sebelum sampai ke permukaan. Walaupun tanpa asid, haba di Zuhrah cukup kuat hingga logam di sekeliling mula bercahaya merah kusam. Dalam beberapa saat, visor topi keledak akan melembut dan mencair. Kulit yang terdedah akan hangus. Tekanan yang besar membuatkan tubuh tidak mampu bergerak. Tulang yang mula retak di bawah tekanan yang luar biasa. Rasanya seperti seekor gajah berdiri di atas tiap inci badan. Udara panas beracun yang memasuki paru-paru membakarnya dari dalam. Kurang daripada sesaat selepas terdedah, kesedaran akan hilang. Akhirnya tubuh akan hangus menjadi sebahagian daripada tanah berbatu Zuhrah. Seterusnya, kita menuju ke Marikh, planet merah yang sering dianggap calon masa depan bagi penempatan manusia. Namun tanpa perlindungan, Marikh masih merupakan tempat yang membawa kematian yang sunyi sepi. Atmosfera Marikh amat nipis, kurang daripada 1% ketebalan atmosfera bumi dan terdiri hampir sepenuhnya daripada karbon dioksida. Dalam erti kata lain, Marikh hampir seperti vacuum. Tiada oksigen untuk bernafas dan tekanan atmosfera terlalu rendah untuk mengekalkan air dalam bentuk cecair. Suhu purata di Marikh sekitar negatif 60 darjah Celsius. Walaupun ia boleh turun serendah negatif 140 darjah Celsius pada waktu malam. Jika seseorang berdiri di permukaan Marikh tanpa sut angkasa, perkara pertama yang disedari ialah langitnya yang kemerahan dengan ufuk yang diselaputi debu. Angin mungkin bertiup tetapi hampir tidak kedengaran kerana udara terlalu nipis. Apabila seseorang cuba menarik nafas, tiada udara yang dapat disedut. Air liur di lidah dan kelembapan dalam paru-paru mula mendidih kerana tekanan atmosfera yang terlalu rendah. Tubuh merasakan sensasi aneh seolah-olah kelembapan dalam badan sedang menguap keluar. Kulit terasa menegang dan cecair dalam darah mula membentuk gelembung gas. Kekurangan oksigen berlaku dengan cepat. Manusia hanya mempunyai sekitar 15 hingga 20 saat sebelum kehilangan kesedaran. Dalam tempoh itu, tubuh juga mula kehilangan haba. Kelembapan yang menyejak dari mata dan paru-paru menghasilkan kesan penyejukan yang kuat. Kulit yang terdedah akan merasakan kesejukan melampau. Penglihatan menjadi gelap apabila otak kekurangan oksigen. Dalam masa kira-kira 30 saat, kesedaran akan hilang. Tidak lama selepas itu, kematian berlaku secara senyap dalam kesejukan gurun merah Marikh. Perjalanan kemudian membawa kita ke Mushtari, planet terbesar dalam sistem Suria. Mushtari tidak mempunyai permukaan pepejal. Apa yang kelihatan seperti permukaan dari angkasa hanyalah lapisan atas awannya. Jika seseorang jatuh ke dalam atmosfera Mushtari, ia seperti terjun ke dalam jurang sebuah planet. Lapisan atasnya kelihatan tenang dengan jalur awan jingga putih dan merah yang terapung perlahan. Namun ketenangan itu hanya ilusi. Graviti Mushtari lebih daripada 2,5 kali ganda graviti bumi dan menarik apa sahaja ke dalam atmosfera dengan kelajuan yang semakin meningkat. Udara menjadi semakin tebal dengan gas hidrogen dan helium. Angin di Mushtari boleh mencapai sekitar 640 km sejam. Ribut gergasi sebahagiannya cukup besar untuk menelan seluruh bumi berlega dalam atmosfera. Kilat di Mushtari boleh menjadi 3 kali lebih terang daripada kilat di bumi. Semakin dalam seseorang jatuh, tekanan meningkat tanpa henti. Pada kedalaman sekitar 50 km, tekanannya sudah beberapa kali lebih tinggi berbanding tekanan di bumi. Lebih dalam lagi, ia meningkat puluhan kali ganda. Suhu juga meningkat dengan cepat. Udara menjadi semakin padat sehingga terasa seperti menyelam ke dalam lautan gas. Pada tekanan sekitar 10 hingga 20 atmosfera, paru-paru manusia akan runtuh. Ruang kosong dalam tubuh seperti sinus dan telinga dalam akan pecah akibat tekanan. Tubuh manusia akan dimampatkan menjadi semakin kecil. Cahaya matahari tidak lagi mampu menembusi kedalaman ini. Hanya kilatan petir sekali-sekala menerangi kegelapan. Apabila tekanan meningkat ke ratusan atmosfera, tulang mula retak dan tubuh akhirnya dimusnahkan sepenuhnya oleh gabungan tekanan dan haba. Seterusnya kita tiba di Zuhal. Planet ini terkenal dengan gelang gergasinya yang indah. Gelang Zuhal terdiri daripada serpihan ais yang berbeza saiz, daripada butaran kecil hingga bongkah besar. Semua serpihan ini mengorbit planet dengan kelajuan puluhan ribu kilometer sejam. Bagi manusia tanpa perlindungan,
Kawasan ini seperti ribut peluru ais berkelajuan tinggi. Butiran kecil menghentam seperti salji yang tajam. Kemudian serpihan yang lebih besar mula menghentam dengan daya yang memusnahkan. Batu sebesar penumbuk boleh merobek anggota badan, manakala bongkah yang lebih besar boleh memusnahkan tubuh sepenuhnya. Dalam beberapa saat saja, tubuh akan dipenuhi lubang dan darah yang terdedah kepada vacuum yang mendidih serta membeku serentak. Selepas itu, kita sampai ke Uranus, sebuah gergasi ais yang mempunyai atmosfera paling sejuk dalam sistem suria. Suhu di lapisan atasnya boleh turun sehingga sekitar negatif 224 darjah Celsius. Atmosfera Uranus terdiri daripada hidrogen, helium dan metana yang memberikan warna biru kehijauan kepada planet itu. Angin di Uranus boleh mencapai sekitar 900 km sejam. Jika seseorang jatuh ke dalam atmosfera Uranus tanpa perlindungan, semua kelembapan pada tubuh akan segera membeku. Kekurangan oksigen menyebabkan kesedaran hilang dalam beberapa saat, manakala kesejukan melampau akan membunuh manusia dalam masa kurang daripada 1 minit. Akhir sekali, kita tiba di Neptune. Planet biru yang indah tetapi mempunyai cuaca paling ganas dalam sistem suria. Angin di Neptune boleh mencapai sekitar 2,100 km sejam, menjadikannya angin terpantas yang pernah direkodkan pada mana-mana planet. Matahari hanya kelihatan seperti cahaya malam yang jauh. Apabila seseorang memasuki atmosfera Neptune, ribut besar segera menyambutnya. Zarah ais metana bertukar menjadi serpihan tajam dan bergerak seperti peluru. Tubuh akan dibaling ke semua arah oleh ribut yang ganas. Kulit terkoyak dan daging dikikis oleh ais berkelajuan tinggi, sehingga tubuh akhirnya hilang dalam ribut tanpa penghujung. Selepas mengembara melalui semua dunia maut, kita akhirnya kembali ke satu-satunya tempat yang benar-benar menerima kehadiran manusia, iaitu bumi. Berbanding planet-planet lain, bumi terasa seperti syurga. Atmosfera di sini mempunyai tekanan yang sesuai, udara mengandungi campuran oksigen dan nitrogen yang boleh kita hirup, dan air wujud dalam bentuk cecair. Lapisan ozon melindungi kita daripada radiasi matahari dan suhu kebanyakannya berada dalam julat yang boleh ditanggung oleh tubuh manusia. Di hampir semua planet yang kita lawati, kematian berlaku hampir serta-merta. Tetapi di bumi, kehidupan bukan sahaja bertahan, malah berkembang. Berikan pendapat anda, jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.